Caranya ialah tukarkan dulu kepada domain. Ganti nama. Bila dapat domain, ada dalam jadual dia. Tidak. Cuma sekarang ni nak belajar dengan nama tu nak tukar kepada domain. Sebagaimana nombor satu contoh dia beri tu ialah Muhammad. Muhammad ni dia perlu kepada huwa. Betul tak? Nampak ni? Ni Muhammad ni ialah huwa. Bila huwa, ia dusu. Sebab itulah Muhammad ia dusu. Okey. Muhammad ia dusu. Fil jami'. Soalan nombor dua, Muhammad dua Ali. Apa domain dia? Huma. Huma ni huma muzakkar ke muannas? Muzakkar. Kalau muzakkar, ya dusan. Mudah saja. Waktu ada belajar. Cuma nak tahu sini kebolehan kita menukarkan kepada domain. Muhammad wa Ali wa Fatimah. Jadi apa? Hum. Tu ada perempuan seorang tu? Dia kira kalau ada lelaki-lelaki seorang, lelaki menguasai dia. Jadi hum dah. Kalau hum, apa dia hum? Ya dusu. Kalau Fatimah wa Zainab wa Halimah, perempuan. Perempuan apa dia? Hunna. Kalau hunna, ya rusna. Betul tak? Cuba beki siapa dia salah. Yadrusani, yadrusuna, yadrusna. Okey. Salih tak? Salih ni cepat sangat kali rumi tau. Lepas tu saya minta supaya berlatih dulu di rumah ni. Tulis dia kok. Beli buku. Buku tulis buat itu tulis buku. Tulis dia kok. Mudah tak apa tulisan. Asalkan cepat. Okey, boleh? Okay. Kita pergi kepada soalan nombor 5 dah. Ini soalan jenis pertanyaan. Misalnya dia tanya sepatutnya ya, apa kata ya, sebagaimana kita tahu dulu, tak payah kita terjemah wahai. Bunyi sastra sangat. Di mana awak belajar wahai Ghazali? Orang tak tulis kita dah. Jadi kita kata, di mana awak belajar Ghazali? Jadi kita nak adab kepada Ghazali. Jadi di sini domain apa kita guna? Anta. Anta. Dah. Bila anta? Tadrus. Di mana awak belajar Zainab? Aina ya Zainab? Anti. Anti dah. Kalau anti? Tadrusi. Aina tu di mana kan? Sekarang kita nak tanya kepada dua orang di depan kita. Ghazali wa Zainab. Depan kita panggil apa dia? Bukan hak raib hak. Tak ada depan kita. Di depan kita. Antuma. Antuma jadi? Tadrusan. Bila nak boleh hafal ni? Bila? Dia kena buat sebuah sekolah harap nama dulu. Dia keliling, dia sesebut tu, dia tiba atas belakang ni. Ya tu si Yusuf. Cik tanya Cik Yusuf kini boleh? Awi hadiah. Awi hadiah. Dia secepat ambil dulu dah. Baik, sekarang ni kita kata tulab. Tulab ni maknanya pelajar-pelajar. Seperti kelah. Jadi, apa dia ni? Antum. Antum depan kita ni. Kita pergi dari kelas, kita tanya awak belajar mana semua ni? Jadi kita tanya aina tadrusuna. Jadi kalau dari kelas kita masuk aina tadrusu ya tulab, awak belajar mana murid-murid semua, pelajar-pelajar? Baik, sekarang kita nak pergi pada pelajar perempuan pula. Kalau domain dia apa dia sini? Antunna. Antunna. Kalau antunna tadrusna. Dan akhir sekali 10 ni
kita tanya, dia tanya Ghazali, awak tahu tak di mana saya belajar? Hal ta'alam aina ya Ghazali? Macam mana? Hadrus. Hadrus. Betul-betul mana-mana.